dalam ni boleh ni udang. Itulah nak letak dalam icebox. Kau ambil, kau keluar sikit, kau letak tepi tu. Nanti balance kita simpan dalam ni. Kemau lah. Wih, cair drag tu. Oh, memandai nampak. Kita macam sahur mana ke sana dah buat ke sini. Dia mah kencing kurek. Ui, kejap. Aduh, bau on kamera lah. Aduh. On kamera aja eh. On kamera. On. Mantap Ni ada ni. Ada. Ini yang nyambung ni tadi. Ni boot kita dah hanya. Jenggot. Allah. Boleh lah, alhamdulillah. First catch. Lesen. Lesen. Kat sini dalam ni Ikan ke apa ni? Ish, udang. Jemput. Udang. Dalam. Oh, besar ni. Besar. Yang masih. Kau. Alhamdulillah. Woohoo. Mantap. Nak cuci sekarang pasal di dalam. Cuci. Jom kita pindah belakang sikit. Padu. Air ni sakit besar sangat ni. Sakit ni. Tak wah. Oh, pegang dulu tepi dia. Kau pegang dulu. Buka beg. Cepat badan. Okey guys. Ini kira saiz. Ini grade A apa ni? Ini sekilo RM1 ni mahal ni. Jom kita share lagi. Allah. Bukan ni. Ada baik. Tak ada dia. Ada. Dia main tengah makan. Ayam. Aduh. Ada. Aduh, bang. Kau je lah. Oh, lesen. Mantap. Kamu meh? Dia tak payah. Bagi lah kasut je. Ada kasut dia takut. Bukan takut. Tak habis makan. Aduh. Allah. Aduh, main. Lain. Hibir dia. Biasa. Lain. Oh. Sama saiz. Dia dah dapat lesen. Lepas dia. Kau. Ada. Woi, pergi ke atas makan aku tak tahu satu. Ada pula tu. Okey. Allah lucu. Wow. Dia lucu. Dia. Ada. Tapi tak rasa dia. Bal Maggi. Gila. Tengok. Ada kan? Masih lucut. Jarang lucut. Oh, Dan telur siut. Jarang lucut. Aku biru sikit pun tak ada. Putih semua. Oi, kosong. Ada. Betul makan punya dia. Dia jadak mak ni. Oi. Mantap.
Oh, yuk. Asal tu. Oh, tu. Ha? Wah, boleh lah. Kasur lagi. Ha, lagi sekali. Dia. Udang telur. Tuki mama lah tu kan. Mama udang. Apa udang? Ada ke? Ui, dah sampai double strike. Oh, gasak betul. Tak betul. Tak. Ada jaring ke ni? Ha? Jaring apa ni? Kan? Ni. Boleh jadi tu. Bising tu. Langgar. Oi, ada. Yuk. Ui, gasak tu. Oh, mantap. Mantul. Ui, gasak. Aku punya terlepas ni. Ada berapa dah? Ui. Ya Allah. Ui, dah nampak dah kot. Ada tak tu memang nampak. Dah ada lah udang. Ha, dah nampak dah pun. Dah atas air dah. Oi. Besar bodoh. Aduh, sayang eh. Ada. Alhamdulillah. Sak. Aduh, ikan sepit juga. Aduh. Oh, jangan lucu. Alhamdulillah. Ini sikit. Sepit biru sikit. Dah. Sikit. Hmm? Lepas tu lah. Banyak bagi turun ni. Wih. Oh. Ada. Udang ikan. Tunggu. Cik sempat lagi record tu. Ada ni ada. Udang. Udang ni. Oh, udang. Ya, alhamdulillah. Woohoo. Dia tengah sikit lah, tapi balik kat situ tadi lah. Tengah sikit. Macam mana kan ke depan sikit? Tak, kita pergi belakang sikit dia, sikit dia, tapi tengah. Kau ke ngerut ni. Ngerut. Kena duduk luar sikit. Kau tak boleh keluar. Oh, jenggo. Jenggo. Lucu. Weh. Oh, gemuknya. Ayo. Tu dia. Champion. Oi, ni dia tak aku baru nak letak kot. Ikan dia betul. Kau ni 2 kali dah. Aku dah sampai nak letak mancing lagi. Aku tunggu dah makan. Biru sikit. Ada biru sikit. Tengok biru. Biru sikit.
Aduh. Oh, mantap. Yuk, lebih ekor yuk. Tapi saya tu. Apa? Aduh, sangat kamera kot. Uish. So, kali. Kat ni yang udang tu. Jangan payung aje. Alhamdulillah. On camera. On camera. Mantap. Kamera. Kamu jarang-jarang je tapi kalau naik dia tahan. Oh. Oh, ikut. Oh. Tak. Wow, kasar semua ni. Ini juara lah, champion. Jinggo. Udang kecil. Tapi naik besar. Apa lawan tu? Oi. Jangan lucut. Yop jenggon. Papa. Hebat champion lah ini. Iyalah. Oi, udang kecil. Asal naik daripada tadi semua kasar-kasar. Tunjuk sikit. Ya. Ini dia jenggo nama dia. Yuk. Oi, kasar. Tak nak. Boleh eh? Wow, tak nak. Aku beli RM5. Ui. Betul dah dia. Champion dah. Ui. Asal naik jenggo. Oi, kau koyak lah macam ni. Beh, kau? Tak ada ni. Belum ada yang straight biru lagi kan? Ada tadi kan? Straight biru. Kau pernah kepit lah. Boleh lah. Boleh lah. Jadi lah yuk. Jadi yuk. Oi, geram tengok. Naik sampai biru. Mantap. Kurang ngajar. Udang. Kalau lucut udang tu. Tapi di sama yang lain kot ni. Tadi lucut ke? Tadi lucut. Ha. Dia dah kosong lepas tu aku seberat dia. Oh ya? Dia pula. Wah, ujung-ujung tu pak. Nyambung tu. Dia Masa ni drag keluar tadi tu udang tu. makan casting ni. Kan? Lama ya, kalau dia pasang ni banyak aja dia masuk. Pun telur. Ha. Mantap. Ui, kosong yuk. Tadi macam biasa je, dah nak sampai pula Wih, Rekod je. Lagi. Hari ni Yop champion dah. Dia asal naiknya semua jenggo-jenggo punya. Aduh. Wah. Gila dah beb. Hari ni kali jenggo beb. Oh. Lama dah. Dia nak tarik. Dah, dia main goyang sikit tadi. Tak aku beria begitu. Kau pakai cacing kan? Cacing. Kalau ikut betul-betul, ni banyak ni yang menghalang laluan ni. Kalau dia makan kan. Kalau kita sentak mesti tersangkut Sangkut je. Tekan je ke? Apa tu? Kasar tu. Aduh, habis tadi tu. Baca. Bro nampak tadi dia tunjuk habis. Dah ke? Baca. Batin. Boleh dah, tak boleh awak terjun. Ha, betul? Bawa pergi tali malai lah. Terjun lah bang.
Apa pewak kot lah. Aduh, dia buat takut. Aduh, kacau lah. Besar tu. Ada lagi tak? Tak lawan dah. Ikut dulu. Dia nampak dah muka dia. 2,5 kilo dah tu. Try niat nak sedekah kat awak. Ha. Apa tu? Cacing apa? Cacing. Baling ke dia? Ada awak balik ni kan Udang Galah. Runjuk sok kali runjuk. Okay guys, Assalamualaikum dan selamat petang. Alhamdulillah kita selamat pergi balik trip tadi. Udang aku rasa aku dapat paling sikit. Alhamdulillah, tapi total semua banyak aku rasa. Berapa kilo tadi semua untuk 5 orang mancing? 3 kilo dia. Lebih kurang. Ada 3 kilo kot lebih kurang. Lebih ni. Lebih 3 kilo lebih 3 kilo 4 kilo. Saiz hari ni Yop champion lah. Dia naik semua saiz yang bagak-bagak punya. Jenggot. Okey, ini yang Yop dapat tadi lah. Ni aku punya. Ada lagi dalam ni, ada 6 ekor je. Ini ibe. Wah, daripada punya. Atas jalan dah susah daripada Parim punya biret. Punyalah banyak, tak ada box nak letak atas jalan susah. Ipoh dia. Aku nak jual, nak jual. Berapa sekilo? Sekilo RM10 je lah. Okay guys, kita dah lama tak upload video pasal PKP hari tu ni. So lepas PKP ni first aku kita buat trip mancing Udang Galah. So ini saja video yang ada untuk minggu ni. Jangan lupa subscribe. Dan kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Kamu ambil lah.